77 pegawai grade 16 dan ke bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti menerima sumbangan Hari Raya dari Dana Wakalaf Zakat Pusat Pungutan Zakat PPZ bernilai RM100 seorang. Program seperti ini bukanlah sekadar majlis berkuasa semata-mata, tetapi ia menjadi platform mengeratkan ukhuwah sesama keluarga Mosti. Dalam kesibukan kita bekerja, kita sanggup bersama-sama mengambil peduli, memandang kiri dan memandang kanan kepada ahli keluarga kita di Mosti yang memerlukan, mendekati mereka yang jauh, membantu mana yang perlu. Bantuan merupakan hasil sumbangan Surau Al-Raudah As-Sakinah Puspanita Mosti serta Kelab Kem Sains.